Hello, saya Syah Kira 3. Hari ini aku kembali dan aku akan buat satu try tunak lagi. Dan nama video ni pun Dota 2 WTF Moment Complication. Yes, aku akan tengok video dia ni. Kalau korang nak tengok video ni apa semua, aku akan bagi link description below. Dan orang punya channel ni, korang boleh tulis nama channel ni Dota WTF. Cinta lah tak, ni W, ni cinta lah sebutan dia. Okay, tak perlu mesti tahu aku teruskan pada video ni. Kalau korang nak jumpa aku social media semua, korang boleh follow aku kat bahagian Insta, FB dan Discord. Dan macam itulah. Dan masuk teruskan pada video kita ni ya. Okay, namanya apa dia tu ni? Tengok dia buat apa ni. Yang kalau gelap yang kena mata lah. Power tu. Apa tu? R bar tidak. Dengar. Ha? One shot. Wow. Buat betul ni. Wow. Buat betul ni. Okay, tu agak play sikit lah. Okay. Wow, macam mana dia boleh tarik ke situ weh? Wow. Oh. How? Please goodbye. Okay, tapi kadang-kadang mula aku sangat sakit sekarang ni sebab ulcer. Jadi macam tu lah sebab panas. Dia nak ambil, aku tak tahu monster apa ni. Aku lupa nama tu. Nama kau buat. Aduh buat. Wait, what? Wait, yeah. Yeah, yeah. Wait, dia punya Lord ke apa entah nama dia. Tapi dia curi. How dia ambil? How? Pelik siut. Ha, dia ulat. Okay, dia sorok kat situ. Okay, aku tak tahu karakter nama dia. Tapi aku minat agak game Dota semua ni. Cuma tak nak test main lah. Tepuk pula. Okay. What? Aku tak faham maksud dia ni. Okay, nama pula. Okay, dia buat apa pula ni sekarang ni? Ya, dia tengok mana dan tak guna lah. Dia dalam satu nyawa macam tu. Wow, dia macam tu. Cuba terkejut. Dia buat main, buat main. Wow, boleh pula macam tu. Dia pula. Cuba macam ni.
Ini rasa lagu macam rancak sikit. Wow, wow. Dia larikan diri senang je tu bagi. Wap. Wait, dia lari mati tu. Wow. Combo Israel. Israel di situ combo ni. Combo pula. Okay, apa yang dia lain cahaya matahari mata itu benar ke terbit? I don't know. Mari kita tengok macam mana. Sedih ni. Tak faham. Ni ada orang ni. Wait, dia buat ha. Aku tak tahu nak cakap apa. Dia just tembak dalam macam berapa peluru. Mati macam tu tak ada kena hit. Item apa sih dia pakai? Aku tak tahu dia. Tak tahu dia macam padu ke apa, I don't know. Tapi memang menarik lah. Dia melaju. Tapi teruskan pada video macam tu kan. Macam dah bercakap tadi. Dia tembak macam tu je. Wow. Okay. Ha, biar kena kejar. Ha. Wow. Oh, benda tu. Abi aku pasti. Oh. Lama. Ya. What? Oh, man. Wow, how he can pass that? Ah, ni sebenarnya mulai. Okay, let's go. Oh, this tunnel. Okay. Ah, baby. Ooh, we kill right here. Buat apa ni? Okay, let's see ya. Oh, ni style. Wait, how he... Cuma ni dia ada hook. Kan ada hook. Aku tak faham how he can has a hook. Tak tahu lah. Kalau tapi korang boleh tahu apa nama karakter hero Naruto tu ni, macam mana boleh ada hook? Aku pun keliru. Habis. Oh. Habis lah, kita bawa benda liar dia. Atau boleh tukar. Tengok lumba lah ya, rasa. Oh, dia bertukar. Ni macam ni. Dapat? Ui, dapat. Tahu ke tahu? Sekejap, saya sangkut. Ui.
Weh, hebat betul bai. Weh, lari macam gitu hari. Okay, dah. Masa pelik. Nah. Radiant's middle tower is under attack. Ice target. Okay. Straight ke sana. Okay. Senang betul. Oh, no. Tak tahu lah macam tu. Oh. Sian. Wow. Lagu dia boleh ulang-ulang lagi bye. Ya sini dah. Terus kenapa aku rasa aku nak pulai? Apa saya sekarang buat apa? Okay, dia mute. Aku tak sangka teammate sendiri yang bunuh ke atau dia yang kena racun dengan musuh. Aku kan, wow, what? Memang, wow, macam mana boleh macam tu? Tapi tu track kat MLN. Kalau korang tarang Franco kan, tu tak tarik balik macam tu kat team. Mesti lagi menarik kalau macam tu kan. Okay, tak tahu lah kalau ada lah revamp. Okay, tak pergi terus kan. Nusa kena racun. Kau tarik kau tak nak tak terlalu hancin ke? Okay. Nak mulai. Okay, tak ada apa-apa. Wow. Kita agak sekejap je. Lip. Tak, kenapa dia tidur macam sini? Tak kacau. What? Oh my. Wow. Dia AFK, but enemy datang kat, enemy datang kat dia malam hampir mati. Lepas tu teammate dia. How? Wow. Eh, aku tak tahu cakap apa doh, nak gelah pun. Dia macam tu lah, macam wow. Macam mana dia boleh macam tu, wow. Aku tengok tu, dia macam FK tau. Macam mana dia boleh lepas lah, aku macam what? How?
Sleepy Sweetie. Nice, satu. Dire's middle tower is under attack. Oh, ada teammate seorang lagi. Defender. Bagus tu. Okay, dia memang FK ke atau memang dia merancak? I don't know. Tapi dah bagi teruskan pada video ni. Oh, lupa. Aku akan tengok, aku lah apa? Try to nak lah ni hanya macam game lah aku buat. Nah, sebab aku minat game kan. Sebabnya kita akan, aku akan buat game kat PC semua. Tak apa. Apa pula? One cannon kau dapat duit sampai beribu-ribu ke beratus-ratus, I don't know, tapi banyak. How he can do that? Yeah, thank you for watching. Sucks. Okay, aku rasa itu je lah untuk pada saya je ni ya. Dan thank you so much for watching this video. Dan korang jangan lupa like, comment and subscribe. Dan macam tu lah. Dan terima kasih kerana menonton video ini. And goodbye.